Baik, seterusnya dalam perkembangan berkaitan bekas koordinator Putra MIC P. Kamala Nadin berharap agar Datuk Seri Ji Palaniveel akur dan terima keputusan pendaftar pertubuhan ROS. Dan Kamala Nadin menyifatkan keputusan ROS merupakan satu titik perubahan kepada parti yang ketika ini bermasalah. Malah Yang Amat Berhormat Perdana Menteri pun dengan begitu straight mengatakan follow ROS and court's decision. Inilah dia. ROS and court's decision. Kita mengikut. So harapannya MIC akan mengikut apa yang terakhir. Itulah harapan kita. Dan saya pasti itu juga harapan semua ketua-ketua cawangan ahli-ahli parti MIC. Malah saya telah menerima panggilan daripada ramai ketua-ketua cawangan. Mereka rasa lega bahawa akhirnya telah selesai. Dan saya berharaplah. Saya berharap agar Yang Berhormat Datuk Seri Ji Palaniveel akan menerima keputusan ini secara terbuka, dengan hati yang terbuka, dan harap dapat membantu kita untuk memastikan parti ini tidak diganggu oleh beliau ataupun penyokong-penyokong beliau.